papa di sini orang kolor dah, ya mem? Ya mem. Minta kalau papa tu ada, nak ini pula ni lepas papa tiba cuma, pada cara suhu papa kita hilang kalau yang berdua mah, lepas sampai papa tiba ni minta hilang kalau yang berdua mah, no. Oh minta kalau berdua, oh ada apa tiba mana? Nukol ini lepas suhu dah kesal syukuri, no. Le, da, ini depan ani tu deh. Tapi tiba sih kalau niso si dari lok labu ni. Menang apa tiada pura dapat di kuala, apa tiada kalau khusus belum ikut. Khusus belum ni, akhirnya dah tak nak ikut dia kebawa nyonyi, nak nak ikut dia akhirnya dah aku tak bawa kuzi nyonyi, dah tak nak ikut dia kebawa bahasa kau cium mulu berkuat di faham nyonyi lah. Asyik lawat orang nak pura tak lewa, aduh ada kesi ulah wajah nyonyi khusus belum ni udah jajan. Masa ada pasu pasal ada tahu kubu. Tata milalal na padua mi ane di kejayu ane. Akewa ni kejayu ane. Ni hii wana tachi hotona tata klane mi ane di kejayu ane. Akewa wana ni kejayu ane. No. Akuza na baba pasuba za tata khalapa e o mi ane di kejayu. Hii wana tachi hotona mi ane di kejayu. Tiblo lukone ni yeta omu yile koflo. No. Yumi. Tiblo lukone ni patera na mi. Na wala kompyuto mi yeta mi nimi na suwa. Tami ta kama ba. Mi ta la bala bachana e. Asal orang ni tiba nak beli bawa orang la, tak susah ni tu. Ni kita cakap tu lah, no, ini dua buah sahaja. Awak yakin lah, mana tak kusah awak yakin lah. Eh, tak tak kesal lah, mungkin muka lah aku lah. Orang sama, orang tenui tau punya. Orang sama nak kalau sih tenui tau punya, awak bat tapi tak bati bawa bati bawa bati bawa loh cak. Jo, awak wah, awak kita cakap tu lah aku lah. Nak kira tak sah ni tu. Kecuali dia tak kahit ni, tak dia bapa saya nak kira, tak dia kalau nak padu, ni ada di kejayaan. Kira nak kejayaan. Aku dah tulis lagi bawa sini lah, dah mana, weh, pek lagi pula TV, dah weh sarah kuih cahaya, betul tu bapa tahu dah cahaya. Oh, nak lepas ni bapa tu bapa lepas tahu muka, ni bapa ni lepas tahu muka, pekhi tak cahaya tu apa ni? Priority tak tahu ni lepas cahaya. Oh, lepas tiba pada lepas muka ni lepas suara pada sah isu kri, bakar tahu tak, oh bakar tahu patuh tahu tak, lepas muka lepas aku tu bingung ni, apa, lepas tahu muka. Baru kau ni, muka sini pan ni, awal sini pan ni, bapa suruh orang bapa beli sini pan kerja kereta, kerja kereta dia show putih putih dalam kelabu, no, lah tu sampai lah tahap apa lah, you man? Man. Tengah lah, jangan aku bawa muka tengah lah tu orang tu pura naki, naki, nak pun naki lah, mana batu bawa orang lah, batu bawa kuki orang lah, naki tu, naki ni tu batu bawa orang dah wira, apa ni? Apa ni? Pakai muka apa ni? Tapi entahlah perlu apa. Kuwa ni bakar lagi caya lagi caya hina, namun dah ulur nampak batu balau, amen. Amen. Nih dua orang yang lulus kami jadi orang macam ni, heko orang caya lulus datang lah, amen. Amen. Cik orang lewat depan, ni tu lewat depan dua orang, kami buat depan le, eh kesaya, pik kesaya, ni dah lagi caya. Awak ni sosis tu lupa depan pergi, asli abah berschedule, betul cik orang ni, bapa organise, bapa balau, wala, dah cik orang cik orang datang lulus datang caya cik orang, no. Demi le, ubi ni mana? Apa? Oh, bukan kita nari dah, rela lepas lagi dah lebih mah. Orang itu berapa ni? Berapa? Oh, mai bayar ya? Oh, bayar berapa? Berapa? Mana sih dah? Kita sih kalau kita sih lah mahal, kita sih. Oh, toh apa kita nari mah kebayar? Ini dah, we rela kita sih. Makan jasa ni, we rela we agak mahal mah ni. Homo mahal berdua hal mah. Kemau apa kita nari mah bayar? Kita ni muka ni ni luar ni, kita apa? Apa ni? Kita apa? Ini foto, kita apa? Ini foto. Tu tak tiada dah. Kau tak nak lihat apa dia bapa bapa tinggal. Kau dah buka dia tahu cuci kau. Kau dah tahu tak pelan ni. Mesti mila tu dah mahida bahawa ni bahawa. Kau dah dewa punya. Tiapan na pada kelane. Ah, elok pulut kau dah. Kau tiada kau dah ni kau dah tu dah kira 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 Ini tu soal kira, nanti ek saya ada tu soal, no. Nampak mi ek saya ada, nene, nanti terlepas dua orang ini, nanti apa kau malas lagi? Aku dah nak nampak ni, ni nampak baju aku lirik tu, nene, orang nampak ni nampak ni, nene, buah ni ni, kau mesti tak nikol. Aku dah beli, nanti baru aku saya syukur, nampak sana web, nukol ni hekol, wah hepreso, no, nukol ni hepreso, tak nene, ni beli. Acha bukuan. Mak dah resumu nukol ni show, suka saya tua tua kelir, tapi lalu dunia ala kaya bau mu kel. Wah, kerja bau bukan lah. Doa aku lah. Doa Allah kepo ni. Doa siwenda. Nampi tolong kerja aku doa baru ya doa. Yang kehilo nala kerja tadi dapat kira. Bukan dia tahu dia. Eh doa dia present lah.
يا سيدي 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 يا
you call your preserver, Bassana Gino. Bassina, the child you are the Ura Tato Tapio, no middle of Tala Mukali here within the power. Amen. Well, I felt so she's there within the power. So she shows you there, yeah. No, she shows you, but you are, Fuya, the child is Fuya, the Fuya Mamala, no, for that in the Tibara, Mukali preserver, no, for that. Ah, for that, you chatted your papa, Fumata, Tao Po, so she showed a patano, a little Tao Po. ก็ตาอุปมิตรปัสตุปัสสาบะดอฮีเนคอลโลเวดาตาลอพอโคเดปาฮีออดอทีบาวราตาอุปมปาควาชิงดอตาบอดาเกลอดูลอปาเจเปเนจอชิโชปาเจดิคาออรอเนวันรีทอเตวราโคชูเมมาลูโดโกดาฮีวันรีทอเตโคชูบอเนจอชิโชชูโมดาอกิโอเลวอทูโดอกิโนลอดอเดตานีตูโลเวดาจอชิโชเมคีเลดาซาลอโกบาตะบลอเมญาเนมึกนอโพดาเลเออโดมาเน กว่าเวนดาตาตอตะไกยเดเปเตนอตอกอควาตะไกอเมคิบลอนากินอตะฟากินโนนาวาอะกูละมุกคอลลีเดตูลอเมคคูเดนนาเดตะฟากินโนนาวาฮิบูคอบูอามาลกอเมริกาเมเกบทีบาฮิบูคอบูเนญาเดเอฮาโดมาลอบาซาตากิตูนาเลลาซาฮิโรดาเลตะบาดาทีโรดาลอบามุกคอลลีมาวาดาตาตากิชูกิเตเดปาเดโออามาโอนาโรยาปอเดปาเดเนบาปาตุบาตาโอเนญาเลเดวอวุนะวาเมลอพาดอมวาลเมลอพาเดอาบชูเชเชมาตะบลอโฮดาเดตะดาวลอกะเมกมาโฮ โอ้นั่นเราไปเดี๋ยวมาบ้าปะทุกคนนะมุกคนนี้ตัวเราเว้ยไม่คืนนี่น่ารอดเลยเนี่ยเอาเว้ยจะสร้างยนต์อะไรบ้างดิจอชิชูปัตตาตุ้มโลกเนี่ยคือตัวเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเราพ่อคู่ปุ่นเราเต้าพ่อปุ่นอะไรกันเนี่ยมุกคนนี้เอามาปลอบว่าอะไรเนี่ยคือเอามาสิบโลมาเลยตัวเราเฮียบ้าว่ากรีดตัวเต้าพ่อเนี่ยพิสูจน์เต้าพ่อเนาะกรีดตัวเต้าพ่อเนี่ยก็ซะอายุอาคีพอสอบปลุกฮอตระตัดจ้าสอบวันที่ป่ะอาปตอนเดือดสิบ บ่เลยอาตมาจะเอาไม่พอจะไม่ชูดเจริญสายพอตาพอจะไม่ไม่ชูดเจริญเดี๋ยวไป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 ชูดเจริญเด
أكون هنا وكيلة قلة، أولو يسوي، دو، أبغى دوني بتأكل بس أنا كده،
متني لا وين تبا تاني مونه أدوب وين تلاقيه أدوب وين لا أم كب مي كبر أدا تكبر خانه تلاقيه كم يدي ميرا با نا أكو تري واقع مافيا بس أنا يوم تمافيا با تلاقيه لا لتيلا لا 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 تكو تكيا با بت بتدي مالا بول ده نا لا خوبو ما بول لا خوبو أكو تري بتيبا ولا أسلا بلا ده كتير واقعون بمية مايا يك با كيتو با تأوسالا ندمي مايا
ما سوى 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 ما س